Jadi kalau kita melihat keadaan hari ini dari segi konteks itu, kita tidak perlu melatah, kita tidak perlu merasa bimbang, kerana ini merupakan permainan politik. Dan sebab itu, di sebalik semua tunjuk perasaan, memang asyik adanya juga pihak-pihak yang ingin mengambil kesempatan. Dalam isu hindraf umpamanya, antara perkara yang disebut oleh kepimpinan hindraf, mereka menyatakan bahawa mereka mahu 30% daripada kerusi parlimen diputuskan oleh kaum India, dan kerusi ini ialah kerusi pembangkang. Kerana sebenarnya hindraf juga tidak mempunyai keyakinan kepada parti-parti pembangkang. Tetapi ini tidak melarang parti-parti pembangkang untuk mencari kesempatan. Kerana mengikut satu aduan daripada hindraf, parti-parti pembangkang pun tak menyokong mereka, tak memperjuangkan isu mereka. Tetapi mereka yang duduk mewakili parti pembangkang tidak segan silu untuk cuba untuk mencari peluang bagi seolah-olah juga bersimpati dengan hindraf. Jadi sebab itu kita harus membezakan dan menilai perbezaan yang ada di negara kita dengan negara-negara jiran kita. Kalau kita lihat sejarah terbaru negara-negara jiran kita umpamanya, soal demonstrasi, soal penggulingan secara bukan melalui pilihan raya telah berlaku dengan begitu kerap sekali. Kalau dibandingkan dengan sejarah negara kita, di mana kita telah berjaya mengadakan pilihan raya sampai ke kali yang ke-11 di dalam 50 tahun kemerdekaan negara kita. Dan kalau kita masukkan pilihan raya sebelum kemerdekaan tercapai, kita telah pun mengadakan pilihan raya bagi kali yang ke-12. Berbanding dengan negara lain yang mana ada juga kepimpinan negara yang bukan naik melalui undi orang ramai atau undi rakyat negara itu, tetapi telah naik di atas kuasa people's power, dan bermaknalah bahawa ianya menunjukkan amalan demokrasi. Negara yang berkenan tidaklah sehebat dengan kalau dibandingkan dengan negara kita. Tetapi tentulah bagi mereka yang dahgakan kuasa itu, yang harap untuk mendapat kuasa itu, mereka akan menidakkan amalan demokrasi negara kita. Mereka akan mengatakan amalan demokrasi negara kita tidak sebaik mana negara-negara lain yang membenarkan demonstrasi. Sedangkan kita tahu bahawa suara mereka yang hendakkan perubahan, mereka yang tak bersetuju di dalam pilihan raya, boleh dilaksanakan, masih boleh dilaksanakan melalui pengundian di dalam pilihan raya kecil ataupun di dalam pilihan raya umum.